Baiklah seperti yang dijanjikan di awal tadi bersama kami di studio ialah Dr. Rosnani Mudim iaitu Ketua Sektor Penyakit Bawaan Vektor bahagian Kawalan Penyakit Kementerian Kesihatan. Terima kasih Dr. kerana bersama Nasional Satu. Hmm. Jadi uh, kita terus saja kepada yeah. perbincangan denggi ini. Uh, betulkan saya kalau saya salah, uh, denggi ini bermusim juga ya eh, Dr. Bagaimana uh, mungkin Dr. ada uh, sediakan statistik terkini kes denggi di seluruh negara adakah meningkat uh, sekarang ini trendnya bagaimana? Ya. Yeah. Uh, pada awal tahun ini yeah. dan uh, pada bulan Ogos dan September uh -huh. kita ada peningkatan kes yang sangat ketara uh -huh. iaitu uh, hampir um, 3000 kes dilaporkan setiap minggu. Walau bagaimanapun uh, bermula pada bulan uh, September uh -huh. dan Oktober uh -huh. uh, kes yang dilaporkan berkurang uh, daripada 2000 kes kepada 2000 kes uh, seminggu dan pada keseluruhannya daripada Januari hingga 6 November mm -hmm. aa, sebanyak 88,204 kes dilaporkan ini di seluruh negara di seluruh ya? negara mm. aa, berbanding dengan hanya 30,770 kes pada tempo yang sama tahun lepas mm. aa, ini menunjukkan peningkatan aa, melebihi 100% pada tahun ini mm, -hmm. mm. itu itu trend peningkatan tahun ini kenapa tahun ini macam kes denggi tu meningkat dengan begitu mendadak kita lihat uh, dan sekarang ni musim hujan yeah. kita takut dia akan uh, trend tu akan kembali mungkin doktor ya yeah. uh, faktor yang yeah. mempengaruhi ini juga faktor global ya eh. uh -uh. peningkatan ini di juga dialami di negara-negara lain ya eh, yang kita uh, li dapat lihat uh, seperti yang dilaporkan dalam WHO uh -huh. dan faktor lain uh, pada tahun ini pada bermula pada tahun 2014 uh -huh. uh, Kementerian Kesihatan telah Uh, meng, mengadakan perubahan polisi mm -hmm. iaitu kita telah uh, membuat ujian dan mengesahkan semua kes yang disyaki denggi mm -hmm. oleh yang demikian uh, sudah pastinya lebih banyak kes yang dapat dikesan mm -hmm. berbanding sebelumnya kita hanya menggunakan tanda-tanda uh, klinikal dan hanya sebahagian ke, uh, sebahagian saja yang uh, dibuat ujian mm -hmm. daripada tahun ini maksudnya semua yang mempunyai tanda tanda-tanda denggi kita akan buat ujian dan pengesahan dan memastikan jika mereka denggi tindakan kawalan akan dibuat dengan segera. Hmm. Jadi selain daripada itu faktor global, faktor perubahan cara pengurusan kes juga mempengaruhi. Hmm. Walau bagaimanapun ini adalah berlaku di semua, kebanyakan negara mempunyai peningkatan kes hmm. seperti Malaysia. Negeri-negeri mm -hmm. uh, yang mencatat kes denggi tertinggi ada lokasi-lokasi hotspotnya. Kalau sebelum yeah. ni kita dengar uh, Selangor, Kelantan antara yeah. yang tertinggi. Yeah. Mungkin sekarang masih ke negeri-negeri uh, yang sama uh, dengan statistiknya, Doktor? Uh, ya, yeah. uh, ada lima negeri yang menunjukkan hmm. uh, mencatatkan uh, jumlah kes tertinggi yang dilaporkan uh, iaitu Selangor sebanyak 43,478 kes diikuti dengan Kelantan 13896 kes uh -huh. dan uh, wilayah persekutuan Kuala Lumpur dan Putrajaya sebanyak 6171 kes uh -huh. kemudian uh, Johor sebanyak 5164 kes dan Uh, perak sebanyak 4765 kes. Ah mm -hmm. uh, ini adalah kerana kawasan-kawasan ini mempunyai kepadatan penduduk yang sangat mm -hmm. tinggi. Hmm hmm. Dan uh, sebelum sebelum kita mulakan perbincangan tadi di awal tadi sebenarnya doktor ada mengingatkan mm. bahawa kesedaran sebenarnya mm. masyarakat itu juga menyumbang kepada peningkatan kes tu. Selalu saya ingatkan juga uh, selagi kita tak terkena ataupun ahli keluarga kita mm. tak pernah terkena denggi ini, mungkin mm. kita tak sedar macam mana tu yeah. doktor. Kerana ada juga um di uh, kawasan perumahan mm -hmm. saya uh, perhatikan mm -hmm. apabila ada wakil-wakil uh, daripada kesihatan nak buat uh, fogging mm -hmm. penyemburan dan sebagainya ada yang mm -hmm. tak benarkan mm -hmm. yeah, ha? Yeah, ha? Yeah. katanya mungkin akan rosakkan yeah. perabot dan yeah, sebagainya yeah. ha uh, itu itulah cabaran yang yeah. uh, dihadapi oleh Kementerian Kesihatan dan uh, yang uh, punca utama adalah kebersihan persekitaran. Mm -hmm. Maksud saya apabila banyak tempat pembiakannya, banyak sampah-sampah yang boleh menakung air mm -hmm. yang boleh menyebabkan populasi nyamuk bertambah. Mm -hmm. Sebab ada tempat nyamuk bertelur, itu yang menjadi cabaran kepada um, Malaysia mm -hmm. dan juga negara-negara lain. Mm -hmm. Jadi kita perlu ada perubahan minda dalam perubahan minda dan sikap dalam masyarakat Malaysia mm -hmm. supaya menjaga kebersihan. Uh, penting menjad, tidak membuang sampah merata-rata hmm. pengurusan sampah yang sangat baik uh, dan kesedaran membersihkan tempat mereka seminggu sekali hmm. uh, itu sangat penting hmm. dan um, sebenarnya semburan yang dibuat ke, uh, oleh Kementerian Kesihatan uh, dia adalah bahan kimia yang tidak me, tidak merosakkan hmm. uh, apa, apa peralatan hmm. uh, rumah, rumah. atau uh, bagaimana ya. tidak memudaratkan uh, Tid Uh, tidak sebab Kalau, sebelum disembuh tu eh uh, penghuni rumah diminta keluar. Keluar, keluar. diberi notis sepah awalnya. Diberi notis, awal diberi notis dan semburan yang digunakan adalah uh, campuran air. Hmm. Yang uh, bila dah kering dia tidak meninggalkan kesan hmm. dan bau. Hmm. Uh, tidak seperti sebelum ini hmm. uh, menggunakan campuran diesel. Hmm. Sebab tu dia menyebabkan bau tapi pada masa sekarang Sempurannya adalah air mm -hmm. dan apabila telah kering, dia tidak meninggalkan apa-apa mm -hmm. kesan sebenarnya. Satu lagi keadaan ataupun situasi yang selalu kita tengok uh, apabila ada semburan di kawasan perumahan ini, yeah. uh, pemilik rumah akan menutup serapat-apatnya yeah. yeah, pintu yeah. rumah dan tingkat segala ruang yang boleh uh, menyebabkan semburan itu. Yeah. Masuk adakah itu cara yang yang betul atau uh. sepatutnya dibenarkan semburan itu? Uh, meresap ke segenap ya. ruang rumah. Ah uh, itu, itu sebenarnya itu uh, tidak betul. Ya. Jadi mereka boleh membuka rumah dan keluar daripada rumah Aha. dan membenarkan anggota kesihatan membuat semburan di dalam rumah. Ah hmm. uh, kerana ini boleh membunuh nyamuk-nyamuk dewasa yang hmm. bersembunyi di dalam rumah. Hmm. Uh, sekiranya mereka uh, terlepas daripada masa semburan tu hmm. mereka tidak berada di rumah. Hmm. Uh, penghuni rumah boleh juga membuat semburan sendiri menggunakan aerosol racun serangga. Mm -hmm. di, uh, oh, racun serangga selalu iya. yang kita iya, iya, dapatkan iya, di pasaran tu. Oh, yang iya. biasa tu. Oh. Kita boleh spray di kawasan-kawasan sembunyi. Contohnya mm -hmm. belakang langsi, bawah-bawah meja, bawah-bawah mm -hmm. sofa. Mm -hmm. Di mana nyamuk Aedes sangat suka mm -hmm. bersembunyi. Mm -hmm. Dan apabila ada manusia di situ mereka akan keluar untuk menggigit dan mendapatkan darah. Hmm. Uh, kerana mereka memerlukan darah ini nyamuk betina memerlukan darah ini untuk membentuk telur-telur mereka hmm, hmm. nyamuk edis ini adalah nyamuk yang degil dan nyamuk yang pandai sebenarnya, ya. tapi uh, itulah. Uh, timbalan Perdana Menteri baru-baru ini uh, minggu lalu sebenarnya ya. adakan musyarat di ya. uh, Dewa Rakyat ya. uh, dan uh, diarahkan juga pengubahan jawatankuasa mengenai dengue ini di setiap ya. negeri ya. mungkin doktor boleh uh, terangkan apakah ya. fungsi dan peranan jawatankuasa ini ya. uh, bermula pada 14 Julai yang hmm. lepas uh, apa tu, uh, iltizam daripada pemimpin negara kita mm -hmm. telah mengadakan mesyuarat uh, jawatan kuasa peringkat kebangsaan mengenai denggi mm -hmm. dan bermula daripada itu uh, sebanyak enam kementerian termasuk kementerian kesihatan, tujuh kementerian uh, mengadakan uh, tindakan bersepadu mm -hmm. untuk menangani denggi dengan peranan mereka masing-masing dan uh, di samping itu ada juga pasukan petugas khas uh, peringkat kebangsaan mm. yang dianggotai oleh enam-enam kementerian ini mm. untuk menjalankan aktiviti contohnya pemeriksaan tapak-tapak uh, binaan memastikan uh, kutipan sampah yang yang berkala mm. uh, daripada kementerian uh, kesejahteraan bandar kerajaan mm. tempatan uh, yeah. uh, daripada uh, JKR daripada lembaga uh, pembangunan industri pembinaan Malaysia dan uh, kementerian uh, dalam negeri uh, semua ini telah membuat tindakan masing-masing untuk mencegah denggi dan daripada situ uh, uh, kita nampak yang kes uh, implikasi yang sangat positif hmm. di mana dalam tempoh tersebut kes denggi dapat dikurangkan terutamanya di kawasan uh, panas hmm. langur uh, wilayah persekutuan 50% ini merupakan uh, anggaran yang menurun, ya, hmm. menurun. So, di dalam tempoh 2, uh, 8 minggu 50% hmm. menurun dan kita kita, uh, kita mengharap berharap sebaik tindakan ini akan diteruskan hmm. di peringkat negeri hmm. dengan strategi dan uh, tindakan bersepadu yang sama seperti mm -hmm. yang dilakukan di peringkat kementerian. Mm -hmm. Jadi plan yang sama, pelan jangka panjang itu akan mm -hmm. uh, di, di di dilakukan di setiap negeri detik ya, kali ini. Di peringkat pelaksana. Sudahkah dimulakan atau bagaimana? Sudah dimulakan. Mm -hmm. Sudah dimulakan seawal uh, pada bulan Julai yang lepas, mm -hmm. tetapi untuk memastikan kesinambungan ini berterusan mm -hmm ah uh, dia dibuatkan dalam satu pelan yang lebih strategik mm -hmm. uh, supaya ia dapat dipantau mm -hmm. uh, dan dapat dipastikan ia dilaksanakan secara efektif dan mm -hmm. efisien bagaimana dengan kerjasama orang ramai setakat ini adakah uh, memberikan respon yang yang bagus terhadap tindakan-tindakan uh, yang telah diambil itu atau bagaimana masih masih di tahap kesedaran yang tidak memuaskan atau bagaimana doktor uh, uh, kita melihat peningkatan dalam a uh, penglibatan masyarakat itu yeah. bertambah. Uh -huh. uh, tetapi belum mencukupi untuk uh, dikekalkan setiap minggu. Mm. Uh, dia kesedaran ini tidak boleh bermusim. Mm. dia mesti berterusan mm. dan dia mesti menjadi amalan hidup. Mm. Uh, supaya mereka contohnya membersihkan rumah mereka, kawasan persekitaran mm -mm. setiap minggu. Mm -mm. dan ini mesti dia dibuat Berterusan. Mm -hmm. Tidak boleh hanya, hanya bila kes dengar meningkat mm -hmm. saja aa, kemudian mereka lupa. Tidak boleh. Mesti berterusan. Mm -hmm. Jadi itulah aa, cabaran yang dihadapi oleh aa, Kementerian Kesihatan dan amnya kepada Malaysia mm -hmm. saya rasa untuk kita menerapkan nilai-nilai ini dalam masyarakat Malaysia. Mm -hmm. Kes-kes denggi juga tinggi sebenarnya di kawasan perumahan di bandar-bandar. Ha, Tapi mm -hmm. bagaimana dengan kawasan uh, pedalaman, Dr? Adakah uh, pasukan yang sama akan juga turun ke uh, kawasan pedalaman ini untuk memberikan kesedaran dan juga sama-sama um, buat kerja untuk mencegah denggi? Uh, ya, yeah, pasukan ni bu uh, bertindak bukan saja di bandar, uh -huh. termasuk di luar bandar. Mm -hmm. Kerana di daerah, contohnya kita ada uh, jawatan kuasa wabak peringkat daerah yang di mana jawatan kuasa ini akan diaktifkan uh -huh. apabila berlaku wabak dan jawatan kuasa ini mengadakan mesyuarat setiap minggu dan dipengurusi oleh pegawai daerah bukannya pegawai kesihatan pegawai daerah di kawasan tersebut maksudnya hmm. pengibatan semua agensi hmm. di peringkat DL hmm. tadi kita uh, bincangkan mengenai keadaan cuaca, faktor hmm. cuaca hmm. itu hmm. kita bimbang akan uh, menyumbang kepada peningkatan kes denggi sekarang ini hmm. musim tengkujuh dan yang akan hmm. mungkin berlarutan sehingga tahun depan adakah hmm. itu satu yang perlu kita ambil perhatian? ya, uh, perubahan cuaca, cuaca memberi uh, implikasi yang Uh, memberi implikasi kepada kejadian kes denggi. Hmm. Contohnya apabila musim hujan, hmm. uh, apabila kawasan kita tidak bersih, banyak bekas-bekas boleh -bekas menakung air hmm. dan uh, di sini memberi ruang untuk nyamuk bertelur hmm. dan mem membanyakan populasi mereka hmm. dan menyebarkan penyakit demam denggi, hmm. virus denggi. Oleh sebab itu, kita perlu bersedia, uh, contohnya mengamalkan pembersihan setiap minggu hmm. uh, persekitaran. Dan tidak membuang sampah merata-rata, mm -mm. perlu membuang pengurusan sampah yang sangat baik aa, dan bersiap-sedia sekiranya contohnya berlaku banjir aa, dua minggu dalam tempoh dua minggu selepas banjir mesti kita melakukan pembersihan secara bergotong royong di kawasan yang terlibat ini. Uh, hmm. Ini adalah langkah-langkah hmm. pencegahan yang perlu kita ambil. Ya. Hmm. Uh, tadi kita katakan bahawa uh, kerjasama daripada orang ramai itu yeah. perlu sebenarnya. Mudah yeah. je jangan kita pula yang membina rumah untuk yeah. nyamuk edis yeah, yeah. ini yeah. betul lho, kan. Yeah. Uh, tadi doktor ingatkan, apa uh, jangan buang sampah ya. dan juga ya. pastikan uh, air-air ya. ya. tidak bertakung ya. di sekitar rumah. Ya. Ada satu lagi penghasilan vaksin denggi pertama di dunia oleh syarikat ya. uh, multinational itu, ya. uh, Sanofi Pasteur yang akan berada di pasaran. Adakah ya. negara kita uh, berminat untuk mendapatkan uh, vaksin itu atau bagaimana, ya. doktor? Saya rasa bukan Malaysia saja ya. berminat. Mm -hmm. Seluruh dunia menunggu-nunggu ke kehadiran ke, ke vaksin mm -hmm. eh, mm -hmm. Kerana uh, ini adalah salah satu Kaedah yang mungkin boleh membantu dalam pencegahan dengue dan sudah semestinya Malaysia juga menunggu akan kehadiran vaksin ini dan seperti yang dilaporkan oleh yang dinyatakan oleh yang amat yang berhormat Menteri Kesihatan pada 4 November yang lepas di mana Kementerian Kesihatan akan mengkaji dengan teliti. Uh, bagaimanakah pelaksanaan eh? vaksin ini sekiranya vaksin ini dikeluarkan oleh syarikat berkenaan ini separuh kedua tahun depan maksudnya masih lagi lama untuk kita beri perhatian eh, sudah diputuskan oleh Kementerian Kesihatan untuk mendapatkan vaksin ini atau masih lagi dalam penelitian? Uh, dalam, pada masa ini Kementerian Kesihatan uh, mendapatkan, membuat kajian eh, uh. dengan teliti uh. Uh, di mana dan siapakah grup yang perlu di vaksin Uh, mengenai kos efektifnya kepada negara uh, dan juga uh, mendapat input daripada pakar-pakar yang uh, berkenaan uh -huh. untuk pelaksanaan vaksin. Uh -huh. uh, dan saya rasa bukan Malaysia saja, uh -huh. seluruh dunia menunggu-nunggu kehadiran vaksin ini. Uh -huh. uh, nasihat doktor sebelum kita berakhir. Uh, se se kita balik kepada pada dasarnya uh -huh. uh, bahawa denggi boleh dicegah dan dengan penglibatan individu masyarakat semua agensi. Hmm. Pertama kita perlu menjaga kebersihan persekitaran kita. Hmm. Ini adalah punca kenapa denggi boleh berlaku. Kerana kita memberi ruang kepada nyamuk yang menyebarkan virus ini untuk membiak, hmm. membanyakkan populasi mereka. Sekiranya dalam faktor penyebaran denggi hanya 3 yang hmm. utama. Iaitu virus, mm -hmm. vektor, nyamuk tersebut mm -hmm. dan juga uh, manusia mm. serta uh, persekitaran kita. Mm. Jadi kalau kita dapat mengawal ini, uh, virus sudah tentu kita tidak dapat mengawal, tapi nyamuk kita boleh kawal. Maksudnya kita boleh kurangkan populasinya, jangan bagi dia tempat membiak. Jadi saya berharap uh, masyarakat Malaysia mm -hmm. akan uh, menjaga kebersihan dan uh, persekitaran uh, dan membuat aktiviti mencari dan menghapuskan tempat pendekat ini setiap minggu berterusan hmm. hmm. sehingga bila-bila dan pengurusan sampah kita harap saya berharap kita mengubah tingkah laku kita mm -hmm. jangan membuang sampah merata-rata buang mm -hmm. di tempat yang telah ditetapkan mm -hmm. supaya dia boleh dikutip dengan secara teratur mm -hmm. dan mm -hmm. tidak menjadi tempat pembiakan mm -hmm. kebersihan komuniti itu penting bukan sahaja mm -hmm. untuk menjaga ahli keluarga kita ya, tapi keseluruhan betul. komuniti itu abang kata doktor tadi mencegah lebih, lebih baik, baik daripada dah. merawat ya. selagi anda tak terkena anda takkan tahu bagaimana seksanya saya sendiri pernah terkena ya. dengi dan hampir ya mati, oh. tapi itu saya selamat <laughs> saya selamat, tapi saya tahu bagaimana seksanya terkena dengue ini, bukan saya doktor okay. kerana uh, sudi bersama Nasional Satu. kita akan berehat seketika dan kembali selepas ini